Jadi kau ya. Okay. Assalamualaikum dan selamat petang murid-murid. Apa khabar semua? Semua sihat? Waalaikumsalam cikgu. Sihat cikgu. Sihat cikgu. Sihat ya. Dah makan belum semua? Belum cikgu. Belum cikgu. Sudah. Tak apa. Yang belum kita ketepikan. Hai. Okey, untuk hari ini kita akan belajar tentang kata adjektif. So yang bermaksud kata adjektif ini adalah kata sifat di mana kata adjektif lah kata sifat merupakan perkataan yang menerangkan keadaan ataupun sifat nama merupakan perkataan yang menerangkan keadaan sifat nama atau nama atau frasa nama tersebut. Sebagai contohnya, baik, murah. Sabar, okey. Apa lagi contohnya, murid-murid? Cantik. Tinggi. Bijak, cerdik. Gembira. Pandai semua anak murid yang sekarang ni. Baru tahu ke cikgu? Okey. Kemudian saya nak tanya, siapa di antara kamu yang tahu jenis-jenis kata adjektif? Saya cikgu, saya cakap dulu. Okey, Mimi beritahu apa jenis-jenis kata adjektif? Kata adjektif bagi cara yang itu kita menunjukkan tentang cara sesuatu. Contohnya macam pantas, perlahan ataupun jarang. Boleh cikgu? Bagus, betul. Okey. Kemudian saya akan edarkan kertas latihan 2B tentang kata adjektif. Okey, seseorang boleh ambil satu kertas. Boleh, cikgu. Silakan, silakan. Jangan malu. Okey, kita bermula dengan siapa nak mulakan dulu? Saya, cikgu. Hani. Okey, teruskan. Soalan pertama ialah tapak tangan Pak Abu melecur selepas mencakur tanah di kebunnya petang tadi. Melecur tu kata adjektif. Soalan kedua, Nana berasa bukan geli. Bukan melecit ke Pak Abu tu? Ha? Melecit. Melecur. Oh, maaf cikgu, salah. Tapak tangan Pak Abu sebenarnya melecit selepas mencangkul tanah di kebunnya petang tadi. Betul. Soalan kedua, terima kasih cikgu. Soalan kedua, Nana berasa geli apabila ternampak seekor ulat di dalam dalam buah mangga yang dikupasnya itu. Geli, kata adjektif. Okay. Betul, bagus. Kemudian soalan 23. Saya cikgu. Okey, boleh sisi dipersilakan. Soalan pertama, istri itu mempunyai bulu yang kalis air menyebabkan bulunya sentiasa kering walaupun berada di dalam air, cikgu. Kata adjektifnya kalis. Betul. Kalis ni adalah benda yang menghalang. So menyebabkan bulu tu terhalang daripada dikeringkan air. Okey, seterusnya. Soalan kedua, cikgu. Pak Tamin begitu runsing memikirkan anaknya yang belum pulang, apatah lagi hari sudah larut malam. Okay. Kata adjektifnya runsing, cikgu. Betul, runsing. Bukan terkilan kerana terkilan tu perasaan yang perasaan yang terharu. Kalau murung, perasaan yang sedih. Tapi murung biasanya untuk orang yang depression, eh. Sengsara untuk yang sakit. Okey, seterusnya. Dari cikgu, soalan nombor 4. Ya. Keadaan pantai teluk cempedak yang agak dalam itu membahayakan anak-anak yang bermain di situ. Boleh cikgu? Boleh, betul. Curam.
Kemudian. Kemudian nasi yang dimasak oleh nenek terlalu lembik. Betul. Okay, seterusnya siapa? Luqman cikgu. Luqman di mana anda Luqman? Luqman. Luqman. Ada cikgu. Teruskan sok. Teruskan. Ada. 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 Luqman. Luqman. Mana Luq? Luqman makan gula-gula cikgu, dia lapar tadi. Betul dia lapar tu. Hello. Ya Luqman, teruskan soalan Luqman. Boleh dengar? Boleh. Salah. Farisha bosan tinggal sendirian kerana ahli keluarganya yang lain pergi membeli belah. Betul. Kata adjektifnya bosan cikgu. Betul. Bagus Luqman. Bagus. Pintar ini anak. Terima kasih cikgu. Okey, soalan seterusnya. Puan Maisarah menyediakan makanan yang hebat untuk keluarganya. Betul ke cikgu? Hebat sangat so jawapan awak tu. Salah. Salah cikgu. Oh, maafkan saya cikgu. Bagus. Lain kali jangan buat lagi ya. Okey cikgu. Cikgu jawapan dia. Lazat kan cikgu? Lazat kan? Yeah, lazat. Okey cikgu. Okey. Tupi kita dah siap. Okey, saya akan bagi mengedarkan. Saya akan bagi kertas. Kertas majong. Dan setiap seorang murid saya hendak bina satu ayat kata adjektif. Boleh tak? Boleh. Boleh, cikgu. Bagus. Okey, bolehlah buat kata buat ayat adjektif ya. Cikgu bagi 2 minit tau. Ya, yeah, bagi 2 minit. Okey. Okey, cikgu. Ya. Mana pensel? Pensel. Ada masalah murid? Tak ada cikgu. Okey bagus. Tak ada cikgu. Okey dah siap belum? Dah cikgu. Dah cikgu. Okey. Kita bermula dengan Luqman. Okey Luqman berikan contoh kata ayat adjektif. Okey, ayat saya. Cikgu Faizal kagum dengan anak muridnya yang pandai. Bagus. Kagum ada dua. Kata ada dua kat situ cikgu. Right. Bagus. Yes.